Okay guys, ini pula GS3 versi standard eh. Ini ialah standard spec GS3. Okay, so jom kita tengok apakah perbezaan dia berbanding dengan GS3 yang premium. Kita dapat tahu bahawa dari pemandangan, we can see that the most distinct difference is number one, the roof is not black. Roof rail is in what do you call that, in satin chrome. Okay, and then you look at the tire size. Tire size is the same. Size tayar sama, dia punya tayar lain, tayar Batman boy, jangan main-main, tayar Batman. Okay, tayar pun lebih kurang sama lah, brand yang sama. Okay, dia punya wing mirror ialah body color, bukan warna hitam. Dan bila kita tengok kat depan, when you look at the front, kita dapati bahawa fog lamp tak ada. Untuk versi standard, tak ada fog lamp. Okay. Itu perbezaan fizikal lah, beberapa perbezaan fizikal. Dan di belakang, apakah perbezaannya di belakang? At the back, there is not much difference. Okay, dari belakang tak banyak beza, kecuali dia punya spoiler is also in body color. So spoiler dia dalam warna biru lah, body color. So kalau dia premium spec, if it's a premium spec, atas semuanya hitam, anda nampak seolah-olah seperti floating roof line lah. Eh, so di dalam malangnya dah kunci. Di dalam lebih kurang sama, kecuali seat dia ialah semi leather. Okay, the seat is semi leather on the inside. However, the instruments, the gauges, everything remains the same lah. Lastly, the same. So dekat dalam, dekat luar tak banyak perbezaan kecuali trim lah, trim seat. Okay, seat dia ialah semi leather. Okay, dia punya tayar rim sama, hanya dia punya roof warna bumbung, roof rail warna wing mirror lah, itu saja. So itu saja untuk GS3 eh. Brand baru, susah sikit nak sebut. So, adakah anda akan beli kereta ni atau anda akan beli X50? Sila komen kat bawah supaya kita tahu. Untuk versi premium pula anda dapat fog lamp, anda dapat side folding mirror, power folding mirror, anda dapat shark fin antenna, anda dapat bumbung warna hitam, roof rail, ada side mirror covers. Di dalam anda dapat tambahan LCD 3.5 inci, keyless entry, engine start, semua seat leather lah, seat leather dan armrest. Dan anda juga dapat satu tambahan, iaitu airbag, ada 2 biji airbag tambahan. Itu saja tambahan untuk versi premium, dan anda bayar RM8,000 lebih untuk tambahan-tambahan yang ini. Okay, dia punya side mirror, boleh nampak side mirror dia. Boleh tahan juga bentuk dia. Ini matte, lepas tu yang ni indicator, dan yang ni gloss lah, gloss black. Gloss black dia ada metallic tak? Tak nampak. Saya buka lampu eh. Tak nampak metallic. Okay. Okay, dekat atas dapat bumbung warna hitam. So bumbung yang warna hitam ialah spec premium lah. Datang dengan roof rail dan di belakang boleh nampak bahawa design dia sini ialah warna hitam plastik this is plastic. Okay, this part is plastic, so you get a kind of floating roof effect. Okay, design belakang, lampu belakang ialah LED LED, so boleh nampak dia punya GAC logo dan model GS3. Okay,
Ini pun plastik, plastik reflector. Dan dekat bawah ada warna macam grey lah, warna grey. Okey, dapat apa ni, dia punya wiper kecil. Third brake light. Okey. And then shark fin antenna. Okey, dia punya yang ni lebih kurang macam X50 lah. Dia punya spoiler lebih kurang macam X50. So very similar styling cues to X50 to X50. Okey. Okay, kita buka. Pintu agak berat. Pintu berat macam X50 juga. X50 juga. So di pintu kita boleh nampak hard plastic, leather, leather boleh tahan, leather dia boleh tahan, agak halus. Okey, butang-butang dia boleh tahan dan dia ada chrome garnish. Chrome garnish lock unlock. And then dia punya yang ni tempat, oh ni lain sikit. Okey, this part of the styling is a bit different. Not a door handle but also not a place for you to put anything. Tak boleh letak barang juga. Itu design sajalah. Yang boleh letak 50 sen kat sini. And then dia punya pintu agak besar. Okey, boleh letak air. Ada reflector reflector. Lepas tu speaker di sini lah. Manual seat seat dia manual. Okey, manual seat adjustment. Ini spec premium tau. 90 lebih. And then dia punya leather seat boleh tahan. Agak lembut. And then dia ada stitching warna putih. Di tengah, bahagian tengah dia ada perforated lah. Okey, ini design seat dia. Okey, ini pemandangan kopi anda Boleh tahan. Kita masuk, kita masuk, jom. Okey, ini rupa meter dia. Okey, rupa meter dia boleh nampak. Meter dia masih digital lah. Ada MID. Okey, dia punya steering steering masih menggunakan PU PU steering. Multifunction for your wireless Bluetooth. Your apa ni? You punya auto cruise control, and then dia punya multifunction lah. Yang boleh adjust MID dan sini untuk radio. Okey, sebelah sini pula ada garnish rose gold rose gold garnish. Aircon left and right. And then the buttons here. Butang-butang dia boleh tahan lah, boleh tahan. Okey, and then kat bawah. Ini bawah dia. Butang-butang untuk aircon pun boleh tahan. Tapi bentuk dia mungkin susah nak tekan sikit. The shape of the buttons are a bit tricky Okey, ada tempat letak barang kat sini. Ada power socket. Ada satu USB-A. USB-A, dia punya gear lever macam ni. Okey. Dekat bawah ada mode mode. And then dia punya cup holders. Oh, boleh keluar. Boleh keluarkan. And then dia punya handbrake. Okey, ini dia punya center console. Agak keras. Agak keras And then dalam semua plastik, everything is plastic. Okey. Let's take a look at the front of the dashboard. Leather, leather ada stitching warna putih. Sini hard plastik, hard plastik. Kita buka hard plastik. Okey. So seat dia leather memang empuk, memang halus. Ini sebelah sana. Okey. Dan dia ada moonroof. Ada moonroof boleh tutup, boleh buka. Ada moonroof. Ini spek premium. Lampu di sini masih menggunakan lampu warna kuning. And then ini dia punya rearview mirror. Jangan lupa like, share, subscribe, komen. Banyak orang saya sedang berebut ni. Ini semua vinyl vinyl. Okey, ada lampu, lampu warna kuning. Okey, atas ni semua fabric fabric. Sini pun sama. Okey. So saya kena cabut dah. Banyak orang. Okey, sebelah sini ada hill hill descent control, ada ESC, buka lampu you punya untuk apa ni? Cermin wing mirror. Okey. So sini ada rose gold. Okey, kita cabut ke belakang. Ini dia punya door handle, agak solid door handle dia. Ini pun leather, ini hard plastic, leather. Leather
hard plastik kat bawah lah, boleh letak bagang. Ini design ada chrome garnish. Okay, dekat dalam pula ini rupa dia, rupa dia. Okay, ada pocket, seat dia pun leather juga, seat back warna hitam. Ini dia punya seat, kita masuk ke dalam, boleh tahan. Kita tutup pintu, berdentum eh, berdentum, boleh tahan. Okey, boleh letak barang. And then dekat bawah ada satu USB-A. Tapi dia tak ada aircon kat belakang. Itu kelemahan dia berbanding X50 eh. So ini pemenangan kopi anda. Okey. Okey, so itu saja pemandangan keluar. Ini dia di mana design dia menaik sikit. So dia makan tempat sedikit lah. Dia ada curtain airbag 1, ada curtain airbag 2, curtain airbag di A pillar 3 eh. So 3, ada 2 airbag kat depan. So dia ada 8 airbag lah. Dia punya yang ni boleh adjust, naik, turun dan naik. Boleh tahan. Oh my god, handles 1. Dari segi leg room eh, kalau saya duduk, itu driver seat saya ada 4 jari. And then dekat atas, dekat atas ada 4 jari juga. So boleh tahan lah. Dari segi space boleh tahan. Duduk agak menegak. You sit a bit upright. You sit a bit upright, but for a mini SUV, that is the case lah. Okay, ini dia punya center armrest, 2 cup holder. Boleh tahan. Okay, untuk 90 lebih ribu, kekurangan dia hanyalah aircon di bahagian tengah. So dia tak ada aircon dekat bahagian tengah eh, kena ingat. Okay, saya bagi tahu saiz tayar eh. Saiz tayar dia menggunakan tayar Leo. Menggunakan tayar Leo, mana saiz dia? Kita cari saiz dia. Okay, 215/60 R17. Okay, ini rupa engine dia. Macam X50 juga, ditutup dengan rapi. Kita boleh tengok bateri yang dia bagi ialah bateri Varta eh. Bateri Varta. Ada tempat kosong sikit. You can see a bit of space. Ada tempat kosong sikit sini. Nanti saya tunjuk spek, jangan jangan khawatir. A bit of space here. Boleh nampak eh, ada banyak ruang lagi. Banyak ruang. Sini pun sama. Okay, dia datang dengan engine 1.5 NA, NA. So, itu dia engine. Boleh tengok dia punya quality barang. Okay, our biggest concern is the quality of the things. Okay lah. So far looks okay. Eh, nampak okay. So dia punya atas ada insulasi eh. Ada insulasi sedikit untuk sini pun sama, ada rubber. Okay. Okay guys, so ini spek dia. All new GS3. Nah, engine dia ialah 1.5 double overhead cam DCVVT eh. Dia punya, dia bukan DCVT tau, DCVVT. Dual continuous valve, variable valve timing. Okay, and then dia punya GAC combustion control system, 4 silinder, 16 valve, multi-port injection eh. Dia punya PS, 114 PS ataupun 113 horsepower, 150 Nm torque. Datang pada 4500 RPM. Dia punya transmisi, gearbox 6-speed daripada Aisin eh, Aisin. 4-wheel disc brake, ada disc brake 4-4 tayar, ada ABS, EBD, ada brake assist, ada ESP lah. Dia punya suspensi depan ialah MacPherson, di belakang ialah torsion beam. Okay, ini dia punya panjang, lebar dan tinggi. Boleh compare dengan apa nama, X50 lah. Tayar size saya dah bagi tahu 215/60/17. Apa yang dia ada? Key features: sunroof, shark fin antenna, adjustable foldable side mirror. Dia ada smart entry, eco mode, cruise control,
3.5 LCD instrumental panel, 8-inch touchscreen display. Okay, boleh ada phone mirroring. Dia ada air purifier system, hill start control, hill descent control, ESS blind spot. Dia ada blind spot. And then rear view camera, ada 6 airbag. And then ada dia punya fuel consumption ialah 6.9 liter per 100 km. So dia punya warranty 100,000 kilometer atau 3 tahun. Okay, dia punya free labor service ataupun 150,000 kilometer ataupun 5 tahun. Okay, warranty dia lah. So itu saja untuk GAC motor. Kita tengok dia punya boot, boot. Kita last belum tengok dia punya boot. So ini rupa belakang dia sekali lagi sebelum saya buka boot. Okay, so jom kita buka boot dia. Okay, boot dia belakang macam ni. Ini rupa boot dia. Okay, let me turn on my lights. Dia punya lampu untuk number plate, dia punya reverse camera dan dia punya tempat lah. Okay, size boot dia lebih kurang macam X50 saja. Okay, so dia memang nak lawan dengan X50 lah. Dekat tepi, ini rupa dia. This is a look at the size of the boot. And then apa kat bawah? Aha, ini ialah space saver, space saver. So jack semua kat belakang, ada safety triangle, ada lampu satu kat sini. Tapi tak ada power socket. Tak ada power socket. So boleh 60-40 split . Tarik yang ni boleh buka lah. Oh, tekan. Tekan boleh tolak. Nampak? Saya tekan, saya boleh tolak. Saya tekan yang ni, saya boleh tolak. So boleh tahan, boleh tahan. So persoalan dia hanyalah, adakah orang akan beli yang ni atau orang akan beli X50? Ada banyak orang tengok banyak orang datang tengok. So itu saja untuk GAC GS3. Ya, jangan lupa like, share, subscribe. Bila saya ada banyak info lagi, saya akan bagi. Okey, jumpa lagi. Bye bye.